Apa hai pun tak boleh pakai kuning kakak. Mana muka ni ampala dengan kena buat kerja sekolah. Eh, tak boleh ya undang-undang. Mana? Aku pun nak hantar lah. Tak boleh tukar sekolah. Eh, rumah satu hal. Masuk rumah hal pakai kuning ke hijau ke apa benda pun. Itu undang-undang nama dia. Tak undang-undang kena ikut. Memang tak ada, tapi undang-undang kena ikut. Kalau undang-undang virus tak apa lah. Ni undang-undang.